Kau letak gambar dalam Facebook, orang dah kahwin letak gambar kahwin, anak dara walaupun tutup arak letak gambar juga. Menunjuk-nunjuk. Apa hukum ni? Kita khabar sama tu. Kalau kau puang istimewa pula, jangan letak gambar, letak cek-cek dah ha. Nak letak sangat. Pakai tudung tutup aurat. Biar kepala kita tu jangan lebih daripada seruah anak jari. Ini ulama fatwa. Nampak? Ada dalam kata syekhjabrin.com. Jangan lebih muka kau puang tu daripada 1 cm. Kerana satu gambar. Faham tak? Ni kau puang paling besar-besar tapak tangan ni. Boleh klik pula jadi besar pula. Muka dia tu. Sengih lah, gitulah, ginilah. Buat mata beleh. Buat hidung kembang. Cacau beseng. Nak? Jual muka situ. Tak ada maruah. Ha? Nah? Macam muka lah majalah. Nak? Arti-arti dia orang lagi ambil gambar bola majalah. Dah kita siapa nak ambil gambar kita? Kita diri gibuh lah tu. Lepas tu duk koyah diri tengok sengih. Nah, lelaki dia ukur lah orang perempuan jaga-jaga. Ada anak kita gini lah. Minta tolong. Nah, Dok Malik. Dia panggil gugur. Sukutul muruah menggugurkan maruah. Nah, dah betul dah dah haram pasal tutup arak. Tapi muka tu jangan besar. Nah, kalau perlu maknanya. Nah, buat cek lah. Cek. Ni ketua muslimat. Ni timbalan ketua muslimat. Ni ketua muslimat besar tu muka. Ha tak, ni ambil dia orang nyebur make up apa semua, buh tubuh bogel, balik awal. Tak?